Kita boleh turunkan umur masuk sekolah. Tapi kalau peluang tak sama, yang kita turunkan sebenarnya adalah keadilan dalam pendidikan. Mua akan berikan tiga kritikan pembina dan juga solusi kepada kerajaan. Pertama adalah berkenaan sistem dua darjat di antara pelajar sekaligus mewujudkan stigma budak lembab ataupun bodoh minta maaf, stigma jika nak dibandingkan dengan budak cerdik dan cepat belajar. Kedua adalah berkenaan bagaimana kita akan jadikan sistem prasekolah ataupun play school kepada stress school. Ketiga, bagaimana kita akan menambahkan beban kepada para guru sekaligus mewujudkan kelas seperti tin sadin. Saya mulakan dahulu dengan kritikan membina berkenaan isu dua darjat. Apabila kita awalkan sistem pendidikan, walaupun niatnya baik, kita perlu lihat apa yang datang sebelum anak-anak ini masuk ke darjah satu, iaitu sistem prasekolah. Kita perlu lihat bagaimana sistem prasekolah di Malaysia pada hari ini. Ia tidak accessible kepada semua. Walaupun kajian menunjukkan Malaysia memulukan sekurang-kurangnya 40,000 prasekolah yang ada di Malaysia tak sampai 4,000. Dua dari tiga prasekolah tidak berdaftar ataupun dilihat sebagai tidak berkualiti. Dan yang berdaftar kosnya teramat tinggi. Dengan itu, anak-anak yang mampu masuk ke prasekolah ini lazimnya datang daripada keluarga M40 di peringkat atas ataupun T20. Di mana kini mereka akan diberikan kelebihan yang signifikan. Apabila pendidikan diawalkan setahun, keupayaan mereka yang datang berkeluarga susah anak-anak yang tidak melalui sistem prasekolah ini kerana tercicir atau tidak mampu jauh tergelincir ke belakang dan kupayan mereka to play catch up itu akan terjejas dengan teruk. Saya dengar penjelasan Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri kata jangan risau. Ini merupakan pilihan ibu bapa. Tan Sri yang dipertua dijual sebagai pilihan. Tetapi pilihan yang diwarnai dengan tekanan dua darjah dan tekanan sistem kasta awal dalam pendidikan. Kenapa saya katakan ini pilihan berdasarkan kepada tekanan? Kita perlu lihat apa yang ibu bapa akan fikirkan. Adakah ibu bapa ingin memilih untuk tidak menghantar anak mereka dan anak mereka itu besar kemungkinan dilabel sebagai anak yang lembap, tidak cepat belajar, tidak lepas saringan diagnostik. Mestilah sebagai ibu bapa kita mahu our children to have an upper hand, masuk awal dapat pengalaman yang lebih baik kalau lambat pun mungkin boleh catch up jika nak dibandingkan dengan anak yang setahun lewat dan selepas itu ada stigma oh ni budak lambat sebab itu anak saya masuk 6 tahun anak kamu masuk 7 tahun saya tanya anak keluarga yang lain jiran saya oh kamu lepas ujian saringan alamak anak saya tak lepas lah sebab ibu bapa mestilah mereka nak hantar anak mereka pada umur yang lebih muda kerana ada seperti dalam bahasa Inggeris yang namanya game theory If you don't act first, you will be placed at a disadvantage. Ataupun stigma yang akan wujud di antara anak yang masuk lewat dan dilihat sebagai pelajar, minta maaf, labelnya pelajar yang lembab. Lebih teruk Tan Sri yang dipertua, apabila satu hari selepas apa Yang Berhormat, Yang Mak Berhormat Perdana Menteri umumkan, tak apa, ini ada pilihan. Yang Berhormat Menteri Pendidikan pula umumkan, eh, jangan risau. Bukan semua boleh join. Kita akan ada saringan diagnostik dulu. Saya dengar apa maksud saringan diagnostik. Saya ikut wawancara ini. Yang YB Menteri kata akan ada ujian kemahiran dan psychoanalysis untuk melihat ketersediaan anak-anak ini. Let's be clear. Siapa yang mampu lulus? Jika nak dibandingkan dengan semua anak-anak yang nak masuk tapi siapa yang akan lulus? Ini adalah anak orang kaya atau anak yang berkemampuan kerana mereka dah masuk ke prasekolah kerana mereka mampu atau dihantar kepada prasekolah yang berkualiti bandingkan dengan anak-anak yang tak masuk prasekolah, tak mampu, tercicir. Bagaimana nasib mereka kalau mereka tidak lepasi ujian, -ujian saringan ini? Bagaimana, bagaimana pula anak-anak late bloomers? Anak-anak neurodivergent, late bloomers dengan neurodivergent ini betul. Di mana mereka mungkin tidaklah begitu cerdik, pandai. Mereka tak boleh network pada umur yang muda. Tetapi 10 tahun selepas itu, they can become better. Nasib mereka, kalau mereka tak lepas ujian diagnostik atau saringan ini, they will be punished. Hukumannya bukan setakat mereka lambat masuk darjah satu. Selama-lamanya sampai sekolah rendah ke sekolah menengah, mereka akan satu tahun belakang daripada kawan-kawannya yang lain. Indirectly, itu adalah cara untuk kita menghukum late bloomers dan anak-anak neurodivergent ini. Ini perkara yang saya sangat risau, Tan Sri yang dipertua. Yang saya lebih risau adalah kewujudan stigma Anak-anak yang lembab, minta saya guna perkataan ini Bukan nak panggil, tapi ini label yang berlaku di sekolah Anak-anak yang lembab ataupun bodoh Apa yang akan berlaku? Kalau sebelum ini, kemasukannya standardize Kalau 7 tahun, semua masuk 8 tahun, darjah 2 9 eh, tahun, darjah 3 Apabila kita ada sistem kasta, a two-tiered system Apa yang akan berlaku? Apa yang akan berlaku adalah diskriminasi dan stigma akan wujud. Mereka yang lulus ujian diagnostik ini, masuk setahun awal, terus akan dapat label, saya budak pandai, saya budak cerdik, saya lepas ujian psikometrik, psikoanalisis, saya lepas ujian kemahiran. Bagaimana pula anak-anak yang tak lepas ujian diagnostik ini? Yang selepas ini setahun lambat, eh, setahun lebih lambat. Senang untuk mereka dilabel, dibuli di sekolah. Ingat kita bukan bicarakan tentang Orang dewasa yang bijak, cedek, pandai. Dalam dewan ni pun dewasa kita gaduh dengan antara satu sama lain. Bayangkan budak-budak di sekolah. Ya, yang kini kes buli, makin lama makin teruk, tikam menikam. Bagaimana sekarang apabila ada perbezaan satu tahun? A clear evidentiary classification difference yang boleh diguna pakai. Stigma itu makin lama makin teruk. Tan Sri Dipitu mungkin ingat saya tak tidak lepas eh, saya tak sampai apa umur pada masa tersebut tapi abang-abang saya pernah Dulu ingat ada ujian bila darjah tiga, kalau dapat keputusan yang baik, dapat leapfrog masuk darjah lima atau darjah enam. Ha, saya tak adalah. Kenapa kerajaan terdahulu mansuhkan sistem tersebut? Kerana kerajaan tak nak daripada umur yang sangat muda, kita dah cipta sistem kasta. We classify. Kamu pandai, kamu kurang cedik. Kamu lagi tua daripada saya tapi satu kelas maknanya kamu slow. Kamu lembab. Diskriminasi itu berlaku kerana sebab itu kerajaan terdahulu mansuhkan sistem tersebut. Kini jauh lebih teruk. Tak payah cakap soal mereka darjah 4, darjah 5. Baru nak masuk sekolah. Umur 5 tahun dah kena lalui. Ujian psikometrik, ujian kemahiran. Nak lihat masuk ke tidak. Tan Sri dipertua. Classification. Double tier system ini akan menyebabkan stigma dan diskriminasi yang lebih teruk pada anak-anak. bully, kian lebih melarat di peringkat sekolah. Saya harap kerajaan dapat pertimbangkan semula. Jangan lakukan perkara ini. Muang. Minta maaf, Mohon bercerita. Saya, saya ada banyak ujian. Minta maaf. Isu kedua yang saya nak bangkitkan, minta maaf. Isu kedua saya nak bangkitkan adalah bagaimana play school ataupun taska kini akan jadi stress school. Apa maksud saya? Kita perlu lihat apa fungsi prasekolah. Prasekolah ni fungsi utama bukan untuk pastikan anak ini bijak matematik, science, academic center. Tidak. Prasekolah fokus utama adalah untuk membina sifat-sifat yang baik kemanusiaan supaya individu tu ada kawan-kawan supaya anak-anak ini they love to learn they enjoy learning ini perkara paling mustahak bagi prasekolah. Walaupun prasekolah tidak boleh menggantikan sekolah asas ataupun darjah satu itu. Apakah berlaku dengan dasar terbaru ini? Kita meletakkan harapan yang sangat tinggi kepada taska ataupun play school supaya cikgu-cikgu di taska ini mengasuh anak-anak ini basuh mereka pada umur yang muda, kamu kena ikut silibus supaya kamu lepas ujian diagnostik yang akan diperkenalkan oleh kerajaan nanti. Silibus apa? Perlu adapt, taska perlu adapt. Akhirnya, it will be so exam oriented, fokus nak lepas ujian diagnostik, jika nak dibandingkan dengan prasekolah zaman sekarang, fokus pada sifat-sifat muni, sifat baik, kemanusiaan, kawan-kawan, to have fun in education. Bukan setakat tentang persediaan ujian dajah satu. Itu perkara yang saya sangat risau. Kita lihat juga, menteri sendiri katakan, saya ikut setiap wawancara. Di mana menteri kata, selain ada ujian psikometrik, psikoanalisis, akan ada ujian kemahiran. apabila ada ujian kemahiran ini, jelas. Taska prasekolah turut akan adaptasi kepada apa yang diumumkan dan akhirnya, we are taking the fun away from education. Apa contoh yang ada? Di Korea Selatan, ada sistem Hegwon. Hagwon ni pada umur yang sangat muda budak-budak dah dibasuh to be so exam oriented kerana dasar yang berlaku di peringkat atasan. Saya tak mahu anak-anak kita pada umur yang muda teradaptasi dengan sistem hagwon sampai ke satu tahap di mana we lose the fun, we take the fun out of education. Apa kesannya? Kita lihat apabila taska ataupun prasekolah berubah sebegini. Apabila taska dan prasekolah berubah sebegini Maksudnya skop tanggungjawab taska itu berubah juga. Universiti taska mengambil alih tanggungjawab sekolah. Dajah satu itu diawalkan prasekolah. Ambil tanggungjawab dajah satu tersebut. Kena pastikan ada tiga M. Iaitu membaca, menulis. Ini semua perlu diletakkan pada usia sangat muda. Dan ini adalah masalah yang jelas. Khususnya bagi anak-anak neurodivergent dan anak-anak late bloomers ini. Ketiga, saya ingin fokuskan berkenaan isu beban kepada guru dan bagaimana suasana kelas sebelum, Jadi, tu, sebelum tu sikit je minta maaf bang sikit, sikit kita je kita boleh bincang pada di luar tapi di sini Lalu saya cadangkan nak sesuatu boleh isu ketiga pelajar baru iaitu beban kepada guru pelajar yang baru nak masuk ya yang baru nak masuk dah ditambahkan dengan beban untuk siapkan ujian minta maafkan pelajar kini bila pelajar uh, ada ujian darjah 1 uh, bila ada ujian darjah 1 ujian diagnostik ini kini cikgu Dajah satu itu perlu menyediakan anak-anak kecil ini bagi ujian diagnostik ini. Kita dulu komplain, oh, kita masukkan UPSR PT3 sebab kita tak nak Malaysia jadi exam oriented. Kita tak nak bebankan cikgu banyak sangat sebab nak buat satu exam, standardized exam ni sangat susah. Memakan masa yang sangat panjang. Tapi kini kita letakkan beban yang baru kepada cikgu-cikgu dajah satu ini. It sounds simple. Look at the data. Setiap tahun kita ada 450 ribu intake darjah satu. Maksudnya kalau kita nak buat ujian psikometrik dan ujian kemahiran kepada setiap satu yang mohon, that's 450,000 individual assessment yang perlu dilakukan dan perlu dilakukan bukan kita dalam parlimen ni. Adalah cikgu-cikgu di bawah. lah ada laporan di mana cikgu praktikal tak dibayar gaji atau lambat dapat apa uh, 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 gaji praktikal mereka. Banyak kajian-kajian menunjukkan kita tidak ada jumlah cikgu yang mencukupi dan yang sudah ada sudah dibebankan dengan birokrasi yang tinggi. Kita tambah lagi bagi mereka. Tapi masalah ini tidak terhad di sana. Yang lebih teruk, kita bila kita ada double intake, dulu hanya tujuh tahun, kini enam dan tujuh tahun. Kalau dulu contoh di Sekolah Kebangsaan Tama Peleng... kita mungkin ada tujuh kelas yang didedikasikan kepada darjah satu. Selepas ini apabila ada intake baru, umur enam tahun, kita kena tambahkan daripada tujuh kelas mungkin kena ada sepuluh, dua belas ke empat belas kelas. Persoalan saya, dalam tempoh masa setahun, cukup je ya kita nak bina kelas-kelas yang baru. Kita nak menggajikan cikgu-cikgu yang baru. Adakah ia dibentangkan pada belanjawan bahawa kita akan bina kelas-kelas yang baru dan menggajikan cikgu-cikgu yang baru? Ya, saya dengar, it's the opposite. Tak cukup cikgu, bukan nak tambah lagi. Apabila ini berlaku, kita lihat situasi di mana pada hari ini, nisbah cikgu kepada pelajar satu ke tiga puluh. Tapi kini nisbah itu akan meningkat Satu ke lima puluh How are we going to focus on helping the underprivileged children catch up Apabila cikgu tidak mencukupi Kerana sebelum ini hanya boleh ada tujuh kelas Tapi bila ada intake yang baru Maksudnya jumlah kemasukan pelajar setiap tahun akan meningkat Kerana sebelum ini tidak ada pelajar enam tahun Kini ada pelajar enam tahun Dan jumlahnya kalau sebelum ini Empat ratus lima puluh ribu setiap tahun Kita tambah lagi We are looking at close to six hundred thousand students Bagaimana kita nak adaptasi ini persoalan yang sampai ke hari ini belum lagi terjawab. Konklusinya, kalau kita lihat daripada sudut pragmatik pelaksanaannya, kita akan lihat situasi di mana cikgu terbeban dan kelas-kelas yang kini nisbah cikgu dengan student pun dah bermasalah, dah jadi macam tin sadin dan ini akhirnya menjejaskan kualiti pendidikan yang ada. Apa cadangan saya untuk kita menguruskan isu ini? Saya ada beberapa cadangan. Cadangan pertama. Kalau kita ingin kalau kita ingin awalkan pendidikan awal ini, kita perlu letakkan prasyarat yang jelas. Iaitu pendidikan prasekolah perlu dipercumakan, perlu percuma dan juga perlu berkualiti. Kita perlu pastikan infra dan cikgu mencukupi. Cukup-cukuplah zaman di mana kita umum dulu fikir kemudian. Kerana saya lihat Setiap hari saya dengar perkembangan yang baru. Bila orang tanya, oh cikgu tidak cukup. Tak apa, kita ada ujian diagnostik. Tak apa, kita lihat kawasan mana. Kalau kawasan bandar, ha, kita mungkin ambil kurang pelajar. What is this? Dia tak boleh umum dulu fikir kemudian. So saya rasa perkara asas, pastikan prasekolah percuma, prasekolah berkualiti, access to education itu equal or equitable, barulah kita dapat laksanakan ia dengan baik. Kedua, jangan adakan ujian diagnostik. That is regressive umur lima tahun dah kena hadap ujian. Mungkin kamu kata lah ini ujian senang je. Eh, you think parents take things, I mean, lightly? No. Walaupun kamu ingat ini ujian kecil, pihak taska akan dibebankan. Ibu bapa akan dibebankan. Anak-anak yang mungkin tak lulus, lagilah terbeban secara psikologikal. Dan ini perkara yang salah. Dan ketiga, streamline kemasukan. Tak boleh ada double tier system lagi. Saya tengok, saya kata menteri menjawab tapi penyokong-penyokong kerajaan. Saya tengok cara mereka jawab, ah, tapi ini kita nak mengantarabangsakan pendidikan Malaysia. Negara-negara maju lain dah buat. Pertama, negara maju lain ada pendidikan prasekolah percuma, accessible ataupun berkualiti. Negara-negara lain tak ada sistem pilihan ataupun two-tiered entry system. Negara-negara lain tak ada ujian diagnostik di mana ada dibenarkan masuk, ada tidak. Lihat kawasan bandar dibenarkan, kawasan luar bandar yang mungkin nisbah cikgu pelajar lain. They don't have that. Kita nak adaptasi yang baik, kita ambil yang baik. Jangan kita nak ikut negara-negara luar tapi kita bawa elemen yang kurang baik dan benda baik kita lupakan. Sebab itu Tan Sri dia Pertua Saya harap kerajaan masih ada masa lagi. There's one year to plan. Take this seriously. Okay. Kita 30 saat je. Tadi saya banyak kritik, banyak benda baik saya kena cakap juga. Tapi sepintas lalu. Yang saya sokong, selain benda saya katakan ini, banyak saya sokong. Bila kerajaan umumkan, apa setiap sekolah perlu ada cikgu subjek bahasa ketiga. Baik. Pendidikan percuma bagi mahasiswa OKU Sangat baik Peningkatan beasiswa dari 5,000 pelajar ke 10,000 Sangat baik Peningkatan dua kali ganda dalam tempoh masa setahun adalah Nama baikan yang luar biasa Prasyarat lulus PM dan sejarah bagi semua jenis sekolah Alhamdulillah TVAC di sekolah rendah sangat baik Pengumuman-pengumuman lain Saya sokong, saya dokong Mua akan berikan sokongan 100% Yang saya kurang bersetuju Bukan tentang niat untuk mengawalkan sekolah Ataupun prasekolah tetapi cara pelaksanaan pengumuman dan strategi kerajaan dalam melaksanakan perkara ini. If you want to follow international standards, then act international. Kerana niat baik tidak akan menghalalkan pelaksanaan yang kurang baik. Terima kasih Tan Sri Andi Pertua.